berjanji dan ku bersumpah setia, demi Tuhan dan negara akan ku korbankan jiwa. Aku berjanji akan satukan semua, kita bertahan bersama tanah air yang tercinta. Semangat wajah kan ku bertaruhkan nyawa, demi sejahtera semua negaraku yang merdeka. Terus melangkah, tetap terpahat di dada, kita sejahtera bersama Malaysia. Malaysia. Aku berjanji kepada Ibu Pertiwi, kekal perpaduan ini terasa semangat madani. Semangat wajah kan ku bertaruhkan nyawa. Tahun ini sudah 69 tahun kita menikmati kemerdekaan. Banyak yang telah kita capai dan banyak juga cabaran yang telah kita lalui. Tetapi keamanan, perpaduan dan kemakmuran yang kita nikmati hari ini tidak boleh kita anggap akan kekal dengan sendirinya. Perpaduan mesti dijaga, keharmonian mesti dipelihara, kemerdekaan mesti diisi. Marilah kita jadikan bulan kebangsaan ini sebagai satu ikrar untuk terus mempertahankan apa yang telah kita bina oleh generasi terdahulu. Walaupun kita berbeza latar belakang, tetapi kita berkongsi satu negara. Walaupun kita berbeza pandangan, tetapi kita mempunyai satu masa depan. Dan walaupun kita berbeza cara, kita tetap menuju matlamat yang sama, iaitu Malaysia yang aman, Pahang yang maju dan rakyat yang sejahtera. Saya yakin selagi rakyat Pahang terus bersatu, insya-Allah Pahang akan terus melangkah maju. Malaysia.